ekonomi Malaysia. Iya, betul. Jika kita lihat pada sejarahnya, kalau uh -huh. berlaku sebarang pandemik yang besar berskala besar ni, sememangnya ia akan mengubah cara peniagaan dan bagaimana peniaga membuat keputusan itu sendiri. Dan sekarang ni kita uh -huh. nak bicara mengenai inovasi ekonomi digital uh -huh. bersama dengan tetamu kita di studio bersama dengan tuan Abdul Azhari Abdul Wahid, Ketua Pegawai Eksekutif Akademi Usahawan Mikro AUM. Assalamualaikum. Waalaikumsalam oh. Berjumpa Jumpa lagi, lagi, lagi kita. Jumpa lagi ya kita. Alhamdulillah. Bing, hari ini hari ini kita sebenarnya sesama. sama oh, Ya, <laughs> hampir Baik. sama itulah jaji, kita jaji. sehaluan sekarang Jalala. ini bukan saja dari segi warna <laughs> tapi sehaluan untuk kita membincangkan inovasi ekonomi digital untuk usaha kita mempertingkatkan apa tu kesedaran khususnya pihak PKS untuk menyertai ekonomi digital dalam negara bila kita bercakap impak Covid-19 ini kepada ekonomi negara ia sekaligus mempercepatkan proses digitalisasi dalam ekonomi jadi kita nak tak nak kena berubah kita tidak boleh bergantung kepada ekonomi yang bersifat konvensional, physical, semata-mata, tetapi juga secara dalam talian, secara digital. Jadi bagaimana Tuan melihat evolusi ekonomi digital di Malaysia sekarang ini? Ha, saya rasa ialah evolusi um, hadirnya COVID-19, krisis ini hmm. memberi satu kata orang um, peluang yang baru kepada usahawan PKS, kepada pemain PKS. Sebab hmm. bila datangnya uh, krisis COVID-19, kita terpaksa untuk berada dalam dunia digital. Keterpaksaan hmm. tu menjadikan usahawan lebih peka dan lebih kata orang bersedia. Hmm. Namun begitu, kalau usahawan saja bersedia, pembeli tak bersedia pun tak guna juga. Betul. Yang bagus ni sekarang, pembeli juga bersedia. Hmm. Jadi hmm. peluang itu patut kita ambil. Hmm. Uh, seperti mana yang saya pernah nyatakan di sesi kita sebelum ni kan hmm. dengan SPM. Uh, peluang tu memang tak datang selalu sebenarnya. Hmm. I mean, kalau kalau kita tak ambil peluang ni sekarang, saya rasa satu kuliah yang besar pada pemain PKS lah. Hmm. Untuk melihat revolusi itu banyak sebenarnya. Revolusinya antaranya, kalau kita lihat ada empat yang paling utama. pertamanya adalah komputer Mm -hmm. mengkomputerkan benda yang konvensional keduanya adalah digitalisation maksudnya kita ada database yang kita simpan mm -hmm. yang kita boleh guna mm -hmm. Aa, yang ketiga ni adalah digitalisation maksudnya database yang kita pakai itu kita gunakan contoh buat email marketing untuk hantar yeah. uh, whatsapp dan sebagainya dan yang paling lebih tinggi adalah digital transformation di mana mm -hmm. kita boleh uh, jadikan uh, penggunaan teknologi yang lebih mendalam macam mm -hmm. AI artificial, artificial intelligence, mm -hmm. blockchain yep. uh, macam AR, argumental realiti IoT Internet of Things, so itu lebih mendalam dan saya rasa kita mengorak ke arah rangka yang baiklah Apa betul yang ya. bila kita bercakap mengenai topik hari ini inovasi ekonomi digital dalam situasi kini semestinya walaupun dalam keadaan pandemik yep. bidang perniagaan tetap masih lagi bersaing dengan cukup hebat yep. dan tetap lagi kompetitif yep. bagaimana sebenarnya inovasi ini um, dapat meningkatkan lagi peringkat uh, kompetitifnya sesuatu perniagaan itu dan Maksud inovasi itu sendiri apa? Okey, uh, saya guna bahasa yang mudah. Inovasi ini uh -huh. adalah satu idea baru untuk uh -huh. menyelesaikan masalah uh -huh. yang boleh memberikan satu produk ataupun servis yang baik kepada uh -huh. bakal pembeli kita. Kalau kita pandang dari sudut pemain PKS. Uh -huh. Jadi inovasi ini uh -huh. saya percayakan kepada dua benda yang mudah. Yang pertama adalah kita guna istilah frontliner, kan? frontlining innovation. Uh -huh. uh, senang nak faham. Yang kedua adalah backlining innovation. Uh -huh. Frontlining maksudnya seperimatan yang kita berikan ataupun produk yang kita sediakan kepada bakal pelanggan kita uh -huh. uh, ...perlu lebih tahu. Contohlah paling mudah, uh, contoh macam ni... Ah, ...mask yang saya bawa ni kan, mm. uh, benda yang isu utama masalah dia... ...adalah bila kita pakai mask kita lupa. Mm -hmm. Kita lupa mana kita letak... ...saya mm. macam ni, mm. macam tu. Okay. <laughs> tapi bila dengan simple je dia letak... ...satu gelang macam ni, mm. memudahkan kita melekat dengan... apa ...dengan uh, what you call this, extender ni. Okay. Ah, jadi itu juga satu... ...benda mudah tapi dia berbentuk inovasi. Mm. Benda mudah je. Ah, macam kami di Akademi pun kita ada satu solusi yang kita namakan... ...digasto.com mm -hmm. yang boleh bantu usahawan ni convert saja Facebook page dia... Hmm. menjadi website dalam masa 2 minit siap. Oh, Besoka so Innovation. Kita hmm. Nak kita bantu supaya mereka boleh berada dalam dunia digital dengan cepat hmm. uh, hanya menggunakan uh, apa solusi jirasto.com ni hmm. supaya tidak keturang tercari-cari arah, nak belajar terlalu lama, tak hmm. bertindak just take it and within two minutes, everything is done. So itu yang front line yang depan maksudnya uh, pelanggan nampak. Mm -hmm. Di belakang mm -hmm. macam HRM nak jaga HR. Yeah. Uh, CRM nak jaga apa customer database yeah. kan. Nah, so uh, ERP ya uh, accounting. So mm -hmm. benda tu juga kena selari macam delivery misalnya. Jadi mm -hmm. so, bila kedua-dua ni jalan serentak mm -hmm. jadi perkembangan perniagaan PKI itu sepatutnya lebih mantap sebab hmm. dia cover dua-dua belah. Hmm. Selalu kita pasang yang depan tuan, yang yang di belakang yang di belakang Malaysia Fika, dia orang tak nampak Betul. sangat. Betul. So cover kedua-duanya sekali. So, hmm. Saya rasa kita akan bergerak ke ke tuan, satu perjalanan yang lebih mantap yang lebih baiklah. Hmm hmm. Ya. Kita lihat proses digitalisasi ini banyak sangat manfaatnya hmm. khususnya untuk golongan uh, a kecil dan sederhana ini. Hmm. Mereka perlu bergiat lebih aktif lagi untuk hmm. mendigitalisasikan perniagaan mereka. Hmm. Bagaimana tuan melihat uh, manfaat daripada digitalisasi untuk golongan PKS ini untuk mereka merancang a uh, perniagaan mereka, strategi uh, strategi perniagaan mereka untuk mereka lebih tampil ke harapan kompetitif bukan saja di peringkat Malaysia malah di peringkat antarabangsa. Ya, um kehadiran COVID-19 ni seperti mana saya cakap tadi dia memaksa kita untuk menjadi uh, usahawan digital. Hmm. Sama ada dalam aspek yang mudah seperti contoh kalau hmm. kita berniaga dulu di rumah atau berniaga silimat tepi jalan, kita hmm. boleh mula nampak food panda dan sebagainya, hmm. penghantaran dan sebagainya. Kalau kita ...harga di uh, ada kedai... ...kita boleh berubah kepada e-commerce pula... ...kita jual produk di e-commerce. So uh, bagi saya pendekatan strategi itu... ...lebih kepada sesuatu yang mudah dulu... Hmm. ...yang dalam tangan kita... ...yang kita boleh pegang... Hmm. ...yang kita boleh uh, teruskan... Uh, ...apa namanya... ...inovasi itu... ...supaya kita tak jadi macam... ...saya gunakan istilah... Um, fatik digital digital fatik dia keletihan um, um, dalam letih. Dia digital dia letih dia cuba tak jadi cuba tak jadi jadi ambil benda yang mudah dulu uh, supaya strategi tu kita boleh susun balik dan kita boleh bertemu dengan pelanggan dengan cara yang kita mampu uh, uh, contoh je paling paling simple WhatsApp business kadang-kadang usahawan ni apa tak yeah, tahu true. WhatsApp business pun tak tahu <laughs> <laughs> WhatsApp <laughs> tahu WhatsApp business pun tak tahu so Allah akbar saya pernah ada pengalaman buat program di KL 80 usahawan seluruh negara turun uh -huh. hampir 80% tak tahu wujudnya WhatsApp business subhanallah saya macam wow maksudnya tanggungjawab kita ni lebih betul. besar lagi lah. lebih banyak lagi perjalanan yang kita kena lalui lah untuk bantu usahawan hmm. bercakap mengenai tadi macam ada juga peringkat yang tak tahu WhatsApp bisnes tu wujud kan hmm. apa lagi sebenarnya bukan kita nak katakan kesalahan lah mungkin mereka kurangnya persiapan sebelum nak menjunam ke arah okay. digital ini Okey, uh, betul lah kalau kata orang uh, digital ni melibatkan halaju speed hmm. orang nak cepat hmm. cuma kadang-kadang bila kita Terlalu fokus kepada halaju tu kita jadi macam lupa bahawa teknologi itu perlukan ilmu yeah. ha, jadi kita kena ada ilmu mm. aa, dan saya yakin kerajaan banyak sangat program yang dijalankan mahu pihak mm. swasta sendiri pun aa, menjalankan program untuk bantu usahawan supaya berada dalam dunia digital dengan baik mm -hmm. dan itu antara yang paling penting aa, jangan redah tanpa ilmu mm -hmm. redah dengan ilmu tak mm -hmm. apa aa, at least dia tahu apa yang dia kena buat mm -hmm. aa, kemudiannya strategi itu kena betul aa. pasukan mm -hmm. dia kena mantap mm -hmm. contoh kalau kita nak buat e-commerce tak ada staff yang boleh masukkan aa, produk kita ke e-commerce jadi mm -hmm. tergantung macam itu saja betul aa, jadi perlu ada pasukan yang mantap Yang pekerja digital Dan mm. yang paling penting Saya rasa adalah mindset lah. mm. Kita punya set minda kita Kena, kena sentiasa bersedia mm. Supaya bila datang Teknologi baru Kita tak jadi takut ...dan kita gunakan sekat mana kita mampu... ...dan pelan-pelan kita kayuh... ...supaya kita boleh dapat ke peringkat yang lebih tinggi. Lah. Hmm, itulah dia. Jadi kita nak usaha untuk kita mewar-warkan... ...kepada semua pelapisan masyarakat... Tu, ...khususnya pihak kelompok perusahaan terus, kecil sayang. dan sederhana ini... ...untuk mereka terus beralih pantas ke arah digitalisasi okay. ini... ...dan mungkin juga boleh kongsikan... ...apa antara inisiatif-inisiatif yang boleh dilakukan... ...oleh pihak PKS di luar sana... ...untuk mereka mempercepatkan... ...untuk mereka terus bersedia... Untuk untuk menghadapi uh, apa tu ruang perniagaan yang semakin dinamik dan mencabar ini. Okey, orang right. saya rasa pemain PKS yang pertamanya kena peka digital. Mm -hmm. dia ada Yang dua beza. Saya suka segu setelah ni peka digital dengan peka digital. <laughs> Okey. Peka digital ni dia tahu memang dia tahu apa mm -hmm. yang perlu dia buat, adaptasi e-commerce, adaptasi uh, apa namanya manufacturing punya teknologi contoh mm -hmm. dia. Jadi peka. Bila dia peka dia rasa teruja untuk belajar lebih lanjut tentang teknologi tersebut dan yeah. Mm -hmm. uh, ada dan aplikasikannya dalam perniagaan masing-masing. Mm -hmm atau maybe yang kedua ni pekak teknologi dia lagi bahaya. Dia dia langsung tak nak berubah, langsung tak nak ambil tahu tentang perkembangan teknologi. Kebanyakan usaha kita kemungkinan besar jatuh dalam kategori yang menakutkan. Dan juga yang lebih menakutkan dia tahu ada teknologi tapi dia tak nak cuba untuk guna. Yeah. Ha, mungkin yeah sebabnya antaranya adalah macam saya kata tadi adalah fatigue digital fatigue keletihan digital uh, uh, jadi kena terus mencuba dapatkan dari apa cari ilmu yang sebaik mungkin mohon bantuan daripada agensi-agensi kerajaan yang ada uh. yang memang ada banyak sangat bantuan banyak uh, sangat uh, geran banyak sangat program yang patut uh, mereka uh, cuba dapatkan uh, maklumat uh, dan uh, menjadikan mereka lebih peka digital dan mudah-mudahan mereka boleh kalau tidak pun berkembang besar tahun ini dengan keadaan yang krisis Covid-19 ni at least sustain dalam hmm, perniagaan itu hmm, yang penting hmm, saya rasa. Macam mana tuan katakan tadi ada yang tidak mahu beralih kepada digital ni mungkin kerana mereka sudah berada di zon yang selesa. Ah ha, kerana betul. dah biasa mungkin buat kertas-kertas conteng, hmm. conteng dah tak nak dah type-type ni kan. Okay. Ada juga yang mungkin risau akan keselamatan yeah. cyber ini sendiri. Betul tak kalau kita lakukan transaksi ada maklumat itu akan bocor yes. data-data kita akan diambil oleh orang lain betul. itu sebenarnya yang bermain-main di fikiran hmm. mereka. Bagaimana sebenarnya kita nak memberikan satu kepastian supaya mereka ini jangan risau boleh lakukan dan boleh berpindah ke uh, sektor digital ini Okey, uh, ada dua sudut pandang pertama mm. sudut pandang pemain PKS itu sendiri mm. Uh, mm. Uh, untuk menjadikan jenama mereka lebih dipercayai oleh pembeli mm. tak kisahlah perkhidmatan maupun produk uh, pertamanya saya selalu tekankan ikut tolong belajar akta yang ada dalam mm. KPDNHP uh, KPD mm. yang berkaitan dengan ilagang uh, e mm. sebab akta tu main peranan sebab so, akta tu kata orang mengawal uh, pembeli dan masa yang juga memberi satu jenama yang baik kepada kita sebagai pemain PKS. Hmm. Yang keduanya penjenaman online kena kuat sebab bila orang o, online ni orang tak jumpa kita dia cari kita dekat online dia cari kat hmm. Google dia cari dekat Shopee dia cari kat Lazada hmm. dekat mana-mana je hmm. bila kita ada jenama online yang kuat jenama, jenama digital yang kuat hmm. orang ingat kita dan orang percaya hmm. Dan, hmm. dan yang ketiga pastikan ada support yang baik customer support yang baik sebab hmm. online ni kadang-kadang delivery sangkut hmm. contoh uh, nak apa dah order mengurut tapi tak sampai sampai terapisnya betul <laughs> so, so. so benda ni perlu ada satu support yang baik supaya hmm. kita lebih ini. dan untuk pembeli pula hmm. uh, mereka juga kena peka dengan hak mereka sebagai pembeli lah mm hak -hmm. sebagai uh, a orang yang yang terlibat dalam dunia dagang sebagai pembeli mm -hmm. uh, dan bila dia tahu benda tu dan dia tengok jenama tu memang baik memang mm -hmm. tersohor di dunia digital kadang-kadang digital ni dia kuat di digital tapi dia mungkin belum terkenal di luar sebagai hmm. fizikal peniaga fizikal. Namun bila dah tengok, dah check dekat Facebook Pay, dekat Instagram dan sebagainya dan kita yakin belilah dan saya yakin undang-undang Malaysia ni membantu kedua-dua pihak, dah fikir dan juga pembeli. Hmm. Hmm. Terima kasih Tuan Abdul Azhari Abdul Wahid, Ketua Pegawai Eksekutif Akademi Usahawan Mikro AUM atas perkongsian yang saya rasa cukup bermanfaat dan cukup menarik untuk kita kongsikan kepada penonton sama Bumi Malaysia untuk kita terus memastikan usahawan kita PKS untuk terus hmm bersedia menghadapi bukan saja menghadapi malah mengetahui kesedaran terhadap kepentingan proses digitalisasi dalam perniagaan mereka ini. Ya, jadi jika anda ingin kekal relevan dan juga kompetitif dalam waktu kini ini berubahlah jangan berada di zon yang selesa kerana sebenarnya digital ini sangat berkesan untuk mempromosikan hmm. lagi dan juga memperkembangkan lagi perniagaan hmm. anda di luar sana. Ya, betul tu. Banyak manfaat yang kita